KPM. Cikgu, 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 cikgu. Ya, ya, ya. Saya rasa saya dah dapat dah cikgu tempat kita nak camping ni cikgu. Sesuai ke tu? Oh, sesuai cikgu. Ada kawasan lapang, lepas tu dia tak bawah pokok sangat cikgu. Okey, okey, insya-Allah. Okey tak cikgu? Boleh, boleh, insya-Allah kita tengok dulu. So kita nak pergi camping lah ni. Jom. Jom. Alright, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada anda yang sedang menyaksikan Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Hari ini kita nak belajar ataupun kita nak ulang kaji bersama-sama dengan cikgu kita untuk subjek pelancongan dan rekreasi dengan topik kita alam berkenaan dengan perkhemahan. Tapi sebelum tu cikgu, saya nak bawa cikgu pergi ke meja keramat saya cikgu. So okay, cikgu boleh tinggalkan dulu okay, beg. Kejap lagi kita pasang khemah kita kat sini cikgu. Okey, boleh. Untuk kita nak berkemping sama-sama. Itu dia. Baik. Ini dia. Cikgu, kita masih lagi belum menang cikgu. So kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter macam yang kami lakukan. So kita pakai pelitup muka dan juga bersama-sama dengan kita kita ada gel pembasmi kuman ataupun hand sanitizer. Jadi cikgu boleh gunakan hand sanitizer cikgu. Okey. Alright, itu dia. Saya pula guna gel pembasmi kuman. Bila kita dah guna cikgu, kemudian kita boleh buka pelitup muka kita. Itu dia. Dan anda semua bila dah buka pelitup muka, jangan buang merata-rata sebab ada kuman ataupun bakteria yang telah kita dah gunakan. So masukkan dalam bekas kalau anda ada bekas. Kalau tak ada, boleh masukkan sahaja dalam saku anda. Dan kalau nak buang, buang di tempat yang betul dalam tong sampah. Jangan buang merata-rata. Baik cikgu, kita dah pun melakukan SOP. Kita dah mematuhi segala SOP. Dan dalam masa yang sama juga cikgu, kita sekarang dalam road tu sambutan Hari Guru. Ya, kan 16 Mei. Yang mana kita mendapat kiriman kad-kad ucapan Hari Guru daripada pelajar-pelajar dari seluruh negara yang menghantarkan dari sudut kad berbentuk fizikal dan juga kad dalam bentuk e-kad. Okay. Tapi sebelum kita nak pick kad untuk dibaca, kita nak berkenalan dah dulu cikgu. Okay. Kan tak kenal maka tak cinta. macam tu. Silakan cikgu. Okey, assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Cikgu Armiza Dona Wirdawati. Ya. Binti Muhammad Razi, boleh panggil saya Cikgu Dona. Saya daripada College Vocational Langkawi, Kedah. Itu dia Cikgu Dona cikgu Betul. Itu dia. Baik cikgu, cikgu datang naik feri ke cikgu? Naik feri kemudian naik kereta. Itu dia, dua kenderaan nak sampai Betul. Sini cikgu. Semata-mata nak bersama dengan kita semua pada pagi ini. Baik cikgu, macam saya sebutkan tadi, untuk sambutan Hari Guru temanya berguru demi ilmu, bina generasi baharu, hashtag terima kasih cikgu. Dan dekat saya ini kita ada kad fizikal untuk sambutan Hari Guru. Mungkin cikgu boleh pick cikgu yang mana cikgu berkenan untuk kita bacakan. Okey. Yang ni boleh? Okay. Yang tu kita dah baca lah tadi cikgu. Oh, dah baca dah tadi. Okey, okay. Saya cari selain yang cikgu. Yellow. Okey. Oh, yang ni menarik tertarik. Menarik tertarik. Kau memang the bomb cikgu Itu dia warna orange begitu. Alright. Ini ditulis terima kasih cikgu. Siap ada bling-bling, ada warna orange lagi. So kita nak buka. Dalam ni dia ada love, dia bagi love dekat cikgu. Itu dia apa yang dia tulis? Dia tulis terima kasih cikgu kerana memberikan saya ilmu, pengetahuan dan mendidik kami dengan baik dan yang cikgu bagi kepada saya minta maaf atas yang telah saya buat kesalahan kepada cikgu. Hashtag terima kasih cikgu katanya. Siapakah gerangan yang hantar ni, kita tak dapat nak bacakan sebab tidak disertakan nama cikgu. Tapi saya yakin dan percaya pelajar-pelajar kita ni memang semuanya menzahirkan rasa Betul. Sayang dan kasih pada cikgu. Dalam masa yang sama juga cikgu, kita ada juga kad secara virtual ataupun e-kad kan, yang dihantarkan kepada kita yang kita akan baca kepada anda ataupun kita akan tunjuk kepada anda. Itu dia di skrin sekarang ni. Selamat Hari Guru 2021 daripada Muhammad Darwish Kushari Sekolah Kebangsaan Pauh Arau Perlis. Itu dia cikgu. Pelajar-pelajar kita semua menghargai apa yang disampaikan oleh cikgu. Baik cikgu, dalam masa yang sama kita takkan berdua. Betul. Sebab bila camping kita kena ada juga orang lain juga cikgu. Yes. Kan kita kena ada nak bagi part ni, siapa nak masak, siapa nak buat unggun api. So kita nak persilakan rakan-rakan kita daripada College Vocational Langkawi Kedah. Okey. Untuk masuk ke studio bersama-sama dengan kita secara virtual. Silakan. Rakan-rakan kita. Itu dia. Apa khabar semua? Sihat ke? Boleh unmute mic?
rakan-rakan kita yang sedang bersama kita pada ketika ini daripada College Vocational Langkawi Kedah. Semua okey eh? Okey. Boleh tak kita nak berkenalan dengan rakan-rakan kita seorang demi seorang? Yalah cikgu, kita nak menempuh perjalanan kempen ni makan masa juga cikgu. So perlu ta'aruf, kenal seorang-seorang. Kita mulakan dengan rakan kita Ainur Anis. Boleh ke? Silakan Ainur Anis. Boleh unmute mic dan juga perkenalkan nama anda. Silakan Ainur Anis. Ataupun mungkin cikgu nak perkenalkan cikgu? Okey, boleh saya perkenalkan. Dari atas. Saya lihat tu Nurul Hana binti Hamzah. Yep. Di sebelahnya adalah Mimi. Nama ringkas boleh eh? Boleh cikgu. Bawah Mimi kita ada Aiman. Yep. Di sebelah Aiman kita ada Ainur. Di bawah Ainur kita ada Khairul dan di sebelah Khairul kita ada Fatin. Okey, itu dia. Okey, kita nak tanya kepada rakan-rakan kita, boleh dengar tak kita di studio ni? Kalau boleh cuba angkat double thumbs up sikit. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Hai Abang Razah. Waalaikumsalam. Nama saya Ainur dari Syah. Boleh panggil saya Ainur. Okey, baik, terima kasih dari Syah. Dari Syah dengar suara tak? Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nama saya Khairul Alif, boleh panggil saya Khairul. Baik, terima kasih Alif. Baik, kita teruskan. Assalamualaikum cikgu. Hai Abang Zahar. Selamat pagi. Nama saya Siti Nisha Mimi. Boleh panggil saya Siti Mimi. Okey, baik, terima kasih Mimi. Itu dia. Okey, seterusnya. Assalamualaikum. Hai Abang Zahar. Waalaikumsalam. Saya Muhammad Aiman. Boleh panggil saya Aiman. Okey, terima kasih Aiman. Okey, seterusnya. Assalamualaikum cikgu. Hai Abang Zahar. Nama saya Nur Fatin Asana. Boleh panggil saya Fatin. Alright Fatin. Terima kasih Fatin. Ada lagi ke yang belum perkenalkan diri? Hai cikgu Dona dan Abang Zahar. Nama saya Nurul Hana. Boleh panggil saya Hana. Alright. Terima kasih Hana. Okay. Okay, semua dah perkenalkan diri ya. Okay, semua dengar eh. Kalau dengar cuba angkat thumbs up sikit. Alright, mantap. Kita nak meneroka camping, perkhemahan kita. Kita dah jumpa tempat cikgu. So dalam biasanya dalam pelancongan rekreasi ni, apa yang disampaikan cikgu dalam pembelajaran ni? Itu ke secara umumnya cikgu? Secara umum pelancongan rekreasi ni macam kita tahulah pelancongan kita maksudnya kita bercuti, beristirahat. Tapi dalam rekreasi maksudnya kita melakukan aktiviti sama ada riadah atau bersantai. Okey, itu dia. So sebelum kita nak teruskan riadah dan santai kita untuk rekreasi kita pada pagi ini, kita dah jumpa tempat tadi dan mungkin kejap lagi kita nak pasang kemah, akan takut-takut hujan. Tapi kita nak balik terhad seketika. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Terima kasih cikgu atas segala tunjuk ajar dan ilmu yang telah cikgu cerahkan. Tanpa ilmu, sokongan dan tunjukkan dari cikgu, saya tidak akan berada di tempat saya sekarang. Terima kasih cikgu, jasamu tetap kukenang selama-lamanya. Anda, kemah pada zaman dahulu diperbuat daripada bahan alam sekitar seperti daun kering, pokok kayu, rotan, kulit binatang dan kulit kayu. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Untuk pelancongan dan rekreasi, kita dah dapat pot, kita dah dapat tempat untuk kita buat camping. So sekarang kita tengah santai-santailah nak bubuk, nak masak-masak pun tak boleh lagi cikgu sebab puasa kan hari ni kan. So kita tunggu berpuasa. Baik, berkenaan dengan topik kita cikgu. Kan. So untuk kita nak belajar berkenaan dengan pelancongan dan rekreasi. So jom kita berjalan ke sana cikgu. Okey, jom. Kejap lagi kita rehat balik. Ini tempat pot kita lah. Untuk kita beristirahat. Itu dia. Baik, rakan-rakan kita di Google Meet semua dah ready eh?
Semua dah ready untuk kita camping hari ini? Baik cikgu, okay. Jom kita nak belajar. Saya pun dah tak sabar nak belajar dengan cikgu. Silakan cikgu. Okey, hari ini assalamualaikum semua. Hari ini topik kita pada hari ini, yep, saya nak bawa anda semua meneroka teknik dan kemahiran dalam aktiviti perkhemahan. Yep. Okey. Sebelum tu, bila sebut aktiviti perkhemahan, Azhar tahu tak apa dia aktiviti perkhemahan tu? Saya yang saya tahu cikgu, kalau sebut aktiviti perkhemahan, kita akan masuk hutan, kita akan pasang khemah dan kita akan pasang unggun api. Okey, betul. Tapi okey, bagi saya saya nak terangkan, aktiviti perkhemahan ni adalah satu aktiviti masa lapang yang membina, iaitu sama ada secara riadah ataupun secara santai. Okey, hari ni macam kalau khemah ni secara beriadahlah. Okey, bila kita sebut perkhemahan, apa yang kamu apa yang kita tahu mengenai perkhemahan? Perkhemahan ni adalah mendirikan khemah sebagai tempat pelindungan sementara untuk berteduh ataupun bermalam. Itu dia. Ya, betul. So itu berkenaan dengan perkhemahan, cikgu. Betul. Okey, baik. Betul jugaklah jawapan Azhar tadi. Bila kita sebut khemah, kita membayangkan camping, ada masak-masak, ada pasang khemah. Itu dia. Baik, cikgu. Seterusnya, cikgu. Seterusnya, bila kita sebut khemah, kita mesti kena tahulah jenis-jenis khemah. Okey. Oh, ada juga jenis-jenis khemah, cikgu. Betul. Kita ada pelbagai jenis khemah di pasaran. Okey. Kalau kita tengok sekarang kat pasaran ada pelbagai jenis khemah, tapi di sini saya nak fokuskan kepada empat jenislah yang utama sekali. Yang pertama adalah khemah jenis rich ataupun jenis. Okey. Ini ke cikgu khemahnya? Jenis ini jenis A type. Ataupun jenis panco. Panco. Saya rasa tahu poco-poco cikgu. Betul-betul. Bukan poco-poco cikgu. Panco berbentuk yang mana digunakan oleh pihak selalu digunakan oleh tentera, yang mana khemah jenis ini dia sesuai untuk kawasan tepi pantai dan kawasan rendah yang mana pengudaraan dia lebih baiklah, sebab kalau kita tengok pintu dia macam luas sikit kan, dia berbentuk A shape tu. Okey, kemudian kita ada jenis khemah yang kedua, iaitu khemah jenis ini khemah jenis dom lah, yang seperti kita tengok di sebelah tu. Yang kita dah bangunkan di sebelah kita ni lah, cikgu. Betul, yang mana kita nak pasang satgi pun jenis ni juga. Khemah jenis dom ni jenis kubah lah, yang mana khemah ni selalu digunakan oleh sekolah-sekolah lah untuk aktiviti perkhemahan atau badan beruniform. Khemah jenis ni sesuai untuk macam kalau kita nak pergi ke hutan-hutan ke apa semualah. Okey, dan ini khemah jenis ini ada yang boleh memuatkan 2 orang, 4 orang dan 6 orang. Kan 6 orang maksudnya lebih besar lagi lah. Kemudian baik, kita ke jenis khemah yang seterusnya, iaitu khemah jenis frame. Frame type, iaitu khemah ini sesuai untuk aktiviti riadah berkeluarga. Yang mana dia ada pintu, ada tingkat. Yang ni dia tinggi sikitlah, boleh berdiri nak tukar baju ke apa. Khemah jenis frame ni, kita pemasangan ni kita pasang kerangka dulu baru kita pasangkan canvas. Okey. Kemudian kita ke jenis khemah yang seterusnya, iaitu khemah jenis ridge. Ni yang saya sebut tadi mula-mula ni, khemah jenis ridge ni dia jenis rabung lah. Dia mempunyai tiang melintang di atas tu. Kalau adik-adik tengok tu, tiang melintang tu. Yang mana khemah ini besar dan boleh memuatkan 3 hingga 10 orang. So ini antara jenis-jenis khemah. Kalau macam khemah yang kita akan pasang nanti cikgu, yang khemah berbentuk A-type tadi cikgu. Bukan, yang berbentuk dom. Dom. Yang berbentuk kubah itu. Okey, setakat sekarang ada apa-apa pelajar nak tanya saya tak? Soalan berkaitan dengan jenis-jenis khemah ni ke? Ada siapa-siapa nak tanya? Okey, silakan Khairul. Khairul Alif. Okey, cikgu. Cikgu. Ya, ya Khairul. Apakah yang perlu diambil kira bila kita bercadang untuk membeli khemah? Boleh ulang semula tak Khairul? Saya kurang jelas tadi apa dia? Apakah perkara yang perlu diambil kira apabila saya bercadang untuk membeli khemah? Okeynya kalau kamu bercadang nak membeli khemah lah. Okey, antara tips-tips perkara yang perlu kita titik beratkan apabila nak membeli khemah, yang pertama ialah kita kena pastikan khemah yang kita pilih tu jenis kalis air lah. Sebab apa? Kebarangkalian hujan masa kita camping tu pun kita tak tahu kan. Okey, so kita kena beli siap-siap yang kalis air. Ada juga cikgu khemah-khemah yang tidak kalis air. Khemah-khemah yang biasa tu tak kalis air, macam kalau kita guna untuk daily ke. Ada juga, tapi kebanyakannya di pasaran sekarang semuanya jenis kalis air lah. Okey.
Kemudian kita tengok saiz. Okay. Saiznya kalau Khairul bercadang nak buat nak pergi bersama keluarga memerlukan kemah yang besar, so digalakkan beli yang lebih besarlah. Kadang-kadang nak pergi dengan kawan-kawan 2-3 orang nak lepak tepi pantai, ambil yang saiz kecil pun dah cukup, dah memadai. Okay. Kemudian kita tengok juga dia punya keselesaan dia dengan tahap perlindungan dia. Yep. Okey, kalau kita macam nak pergi dalam hutan ke apa, kita ambil yang lebih selesalah, yang lebih nampak kata melindungi kita. Boleh sekarang jawapan tu? Menjawab persoalan, menjawab Khairul? Persoalan tak? Menjawab persoalan okay, juga. Okey, okey. Terima kasih, cikgu. Alright. Baik, Khairul. Nanti lebih-lebih kita bincang dalam kemah. Kemah kita dah on dah. Sekejap lagi kita nak book on lagi satu kemah pula untuk pelajar-pelajar wanita dengan cikgu kita sebelum kita boleh masak-masak dan juga tidurlah, cikgu, kan? Okey. Okey. Baik. Okey, kita dah kenal dah jenis-jenis kemah. Yep. Okey, sekarang jom kita tengok peralatan-peralatan kemah. Alright, jom okay, cikgu. Okey. Sebenarnya saya nak minta tolong pelajar saya lah ni, tolong perkenalkan apa yang saya bawa hari ini. Okey. Okey, boleh tak? Tolong saya perkenalkan saya ni apa, ni apa, ini apa, ini apa. Boleh. Semua okay, dah anggot tu semua boleh, cikgu. Azhar, boleh tolong keluarkan tak yang dalam beg? Boleh, cikgu. Ha, boleh, cikgu. Okey, okay, saya keluarkan yang dalam beg hitam ni, cikgu, ya. Okey. Okay. Seperti biasa yang ni saya tak perlu tanya kamu lah. Ini beg dia lah, beg untuk letakkan alatan kemah. Okey, sebelum kita beli tu kita akan boleh bacalah dekat beg ni dia ada tulis dah untuk 6 pers, untuk 6 orang ke, 4 orang ke, saiz dia berapa. Dah bagi tahu dah. Dah dimaklumkan di sini. Okey. Okey. Okey, siapa nak bagi tahu saya ini apa? Alright. Siapa siapakah nak tolong saya perkenalkan peralatan kemah yang pertama ini? Okey, silakan. Siapa? Saya nampak macam Hana senyum je, cikgu. Dia kata dia nak try lah, cikgu. Okey, Hana, boleh perkenalkan. Saya dengar macam dia bisik-bisik tadi. Silakan, Hana. Saya rasa itu ground sheet. Okey, betul. Ground sheet. Okay. Ataupun kita panggil hamparan tanah lah. Yang mana ground sheet ni fungsi dia adalah ni sebagai lapik ataupun alas untuk kita berkemah. Yang ni dia kalis air lah. Ada setengah kemah yang dia dah datang sekali dengan ground sheet, dengan lapik. Ada setengah tu dia hanya ground sheet, lapik sahaja, kita pasang kemah guna kain lah. Guna, itu itu macam mungkin etal. Ya, betul. Yang ni jenis dome dia dah pasang lekat sekali. Tapi kalau untuk lebih berjaga-jaga, kita boleh letakkan ground sheet alas yang pertama, kemudian kita letak ni lagi sekali atas. Lebih terjamin dia punya kalau kita takut bocor kalau hujan lah. Okey. Itu dia. Baik. Seterusnya, yang ini. Siapa boleh tolong saya? Siapa yang nak bantu cikgu perkenalkan? Okey, Khairul Alif, silakan. Kita punya ketua kem kita, cikgu. Okey, okey. Saya rasa yang itu fly sheet. Betul, fly sheet. Betul, cikgu. Betul, betul. Ataupun kita panggil dia hamparan apa? Siapa boleh tolong saya, kita panggil apa ni? Kalau bahasa Melayu dia fly sheet. Fly sheet. Helayan terbang. Helayan terbang. Helayan terbang. Fungsi helayan terbang ni adalah untuk membantu mengelak kemah kita daripada hujan. Kalau basah, yang ni kita letak di atas lah. Kalau kita tengok kemah yang dah kita pasang, dia hanya ada mini lah, kecil ke atas tu sahaja. Itu dia bagi fly sheet juga. Ya, betul. Mini fly sheet. Yang ni yang lebih besar lah untuk kemah yang bersaiz. Yang saya keluarkan ni ada kemah untuk 6 orang lah. Lebih besar. So, dia ada fly sheet. Ya. Itu dia tak sia-sia kita latih Khairul Alif jadi ketua kem kita pagi ni. Okey. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya. Siapa nak tolong saya perkenalkan apa ni? Ini batang ni, batang banyak-banyak ni. Okey, siapa yang nak bantu perkenalkan? Aiman. Aiman tak kisah, Aiman. Okey, silakan, Aiman. Yang itu batang rod. Batang rod, betul. Ataupun kita boleh panggil juga kerang-kerang. Benda ni banyak. Ada banyak nama. Banyak nama. Tapi yang saya ajar pelajar saya adalah rod ataupun kerangka lah. Okey. Okey, boleh sekejap kerangka ni. Okey. Kalau kita tengok dia panjanglah sebab ini untuk kemah besar dan di antara besi ni dan sambungan ni ada tali di dalam ni. Ha, ni untuk membantu untuk membuatkan kemah kita lebih stabil lah untuk kita nak lentur ke apa. Sekiranya cikgu, kalau kita tidak ada tali, adakah boleh menjejaskan keselamatan? Ya, betul. Kalau tak ada tali maksudnya batang rok ni rosak lah. Maksudnya kalau kita pasang kemah ke, barangkali kemah kita patah ke, sengit ke, tinggilah. Baik, okay, cikgu. Seterusnya. Saya nampak cikgu dalam ni macam ada besi-besi lah, cikgu. Besi-besi dengan tali-tali, tali-tali hitam. Okey, kita tunjuk kat pelajar kita besi ni dulu. Okey. Apa kita panggil besi ni? Siapa tahu? Okey, silakan. Tu pancang, cikgu. Betul ke, cikgu? Betul. Besi pancang ataupun ada panggil pasak lah.
pasal. Fungsi dia ini saya tahu cikgu. Okey, apa fungsinya? Fungsinya untuk dicucuk dekat lubang tepi-tepi tu supaya tak terbang cikgu. Ya, betul. Supaya cemah kita lebih tegang. Ya. Dan kita kena ingat, Azhar tahu tak kanat pacak dia kena sudut berapa? 45 darjah. Betul. Macam pernah camping je sebelum ni ke memang ahli pengakap ke apa dulu? Tak cikgu, saya dulu masuklah juga badan uniform cikgu. Pernahlah. Ni kan kita tengah camping cikgu. Betul betul betul. So 45 darjah cikgu. Ya betul, 45 darjah. Okey. Baik cikgu. Saya juga ada bawa ni lah satu benda lagi ni. Siapa boleh tolong bantu saya? Ini paling mudah. Yang ni tak duduk dalam beg kemah ni lah. Ini datang asing. Ini add on, orang kata add on. Add on. Tambahan. Okey, siapa yang nak bagi tahu ni apa ni? Okey, silakan. Itu sleeping bag atau alas tidur. Betul, sleeping bag atau alas tidur. Maksudnya kalau kita buka kan kita boleh hampar ke dalam kemah tak? Ataupun kalau kita sejuk duduk luar, kita boleh masukkan badan kita zip dia duduk sekerat ni. Sekerat ni dengar tu cikgu kata tu. Sekerat ni dan tak perlulah cikgu kan nak camping nak kena bawa toto ke. Ya betul. Kalau toto terbang ni dia dia sesuai dah dimasukkan dah dalam beg yang kecil. Dan, so dah ada ni pun dah selesa dah cikgu. Betul. Okey. So, ini saya dah perkenalkan antara peralatan-peralatannya. Ini peralatan kemah. Selain daripada itu, kita kena tahu jugalah peralatan-peralatan yang lain yang kita perlu bawa. Seperti yang kita boleh tengok kat sana, kita ada peralatan memasak, kita ada mesting, kita ada dapurnya. Kemudian, baik, cikgu. Kalau macam tadi, yang ini untuk 6 orang, cikgu. 6 pack untuk tidur. Kalau macam yang tu? Yang tu untuk 4 orang. 4 orang. Okey. Okey. Okey, so ini alatan masak. Kemudian kita ada bawa juga alatan bantu mulalah ataupun first aid. Okey. Kemudian kita, alatan persendirian ni macam pakaian kita, kasut, slipper, kain sembahyang, ubat-ubatan persendirian yang itu dikira alatan persendirian lah. Dan juga tadi satu lagi benda yang saya bawa tadilah backpack. Yang mana backpack tu untuk memasukkan pakaian kita dah dan keperluan. Takkan kita masuk hutan kita nak bawa beg roda troli tu pula. Betul, cikgu. Tak sesuai. Itu macam nak naik flight cikgu. Betul, betul, betul. Baik kan cikgu, kita dah dapat tahu berkenaan dengan apa nama ni, pengenalan berkenaan dengan kemah-kemah, jenis-jenis kemah yang kita akan pasang ataupun apa jenis-jenis kemah yang ada. Dan cikgu pun dah tunjuk dah peralatan-peralatan memasak yang mana kita akan ready untuk masak sekejap lagi cikgu. Ha kan? Okay, untuk berbuka puasa kan bersama dengan rakan-rakan kemah kita. Baik, dan anda semua jangan ke mana-mana, kita nak berhenti rehat seketika, kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Tahukah anda, penggunaan garam lebih sesuai dan mesra alam berbanding belerang apabila menjalankan aktiviti perkemahan kerana belerang yang berlebihan boleh menyebabkan tumbuhan mati. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Tadi kita dah tahu berkenaan dengan jenis-jenis kemah. Kita ada kemah dome, A-type, frame type dan juga kemah ridge. Ini antara jenis-jenis kemah yang boleh kita gunakan ketika mana kita menjalankan aktiviti perkemahan dan juga rekreasi. Baik, cikgu. Kita nak teruskan, cikgu, pembelajaran kita untuk
subjek pelancongan dan rekreasi untuk topik perkhemahan ini, cikgu. Silakan cikgu. Okey, kita akan teruskan topik kita dengan prosedur keselamatan. Maksudnya macam kita nak balik kampung jugalah, nak buat apa kena fikir prosedur keselamatan. Kena servis dulu enjin. Macam tu juga kita nak pergi camping. Sebelum kita pergi camping, kita kena tahu dah prosedur-prosedur keselamatan. Maksudnya SOP-nya. Kalau kita di sekolah, kalau kita nak pergi aktiviti apa, kita kena minta kebenaran daripada pihak sekolah dah dan pihak yang bertanggungjawab. Kemudian kalau kita contoh nak pergi dengan keluarga, kita nak pergi hutan rekreasi itu, kita hubungi agensi yang berkaitan lah, jabatan hutan ke atau apa-apa jabatan yang berkaitan dengan tempat yang kita nak pergi tu. Kemudian kita dah minta kebenaran, kita buat perancangan lah, kita nak pergi bila, nak duduk berapa malam, berapa orang peserta kita, apa semua. Pada pilih tu kita kena tengok, tempat yang tempat tu, bentuk muka bumi dia, tempat yang kita pilih tu ada tak kemudahan tandas dia, sumber air untuk memasak dan membasuh ada ke tak. Kalau tak ada air, payah jugalah. Betul, kita nak masak nak apa. Okey, kemudian selepas kita dah ni, kita kena sediakan senarai semak. Senarai semak ni senarai semak peralatan yang saya sebut tadi lah. Ada alatan kemah, alatan memasak apa, kita sediakan senarai senang kita nak bagi kepada pelajar kita apa list-list yang perlu bawa, sebab kita risau nanti takut ada depa lupa bawa. Nanti dah kita masuklah hutan apa nak pergi cari mana? Betul cikgu, kedai tak ada cikgu. Kedai tak ada. Lepas kita dah buat senarai semak tu, kita kena pastikan peralatan kemah yang kita nak bawa ni berkeadaan baik. Kita tak nak nanti kita buka-buka tengok elok nak guna koyak kat sini apa semua tu. Ini pun tali dia dah putus. Kita kena semak dulu peralatan kemah kita ni, dia lengkap ke tak, ada rosak ke tak. Kemudian kita tentukanlah bilangan. Kalau contoh peserta kita ramai, kita tentulah satu kemah kalau 4 orang. Kalau datang 8 orang, dua kemah lah. Kita tak nak nanti nak kena bershare, kongsi-kongsi pula. Kemudian pastikan peralatan yang kita bawa ni kita ada senarai dia lah. Takut nanti kita balik, kita tinggal setengah kat sana. Itu dia. So checklist tu checklist penting, cikgu. Checklist tu penting. Kemudian kita kena bagi taklimat juga kepada pelajar kita ni. Apa yang boleh dibuat, apa yang tak boleh buat, pantang larang apa semua, kita kena terangkan siap-siap. Ya, itu yang paling penting. Sebab kadang-kadang ada orang dia rasa tak ada enjoy sangat, dia terlupa dah cikgu apa yang nak buat, kan, apa yang boleh dan apa yang tak boleh. Baik cikgu, saya fahamkan kita tadi Firdaus ada Firdaus pula, apa nama ni, Khairul. Khairul cakap saya, dia kata kemah lelaki tak buka lagi cikgu. Asat-asat, sebelum kita nak buka kemah tu, kita kena tahu dulu. Kalau kita nak pergi satu-satu tempat tu, kita kena pastikan kita sampai kat tempat tu sebelum hari gelap. Sebab apa? Kalau kita tak plan, tak rancang elok sampai gelap, nak buat macam kita pasang-pasang, tengok kita pasang atas tanah yang lembap ke kawasan yang tak sesuai. So kita kena pastikan kita sampai ke tapak kita tu dalam suasana yang cerah, sampai sebelum gelap. Cerah di siang hari lah. Itu dia. So sekarang ni cikgu, kita tengah siang ni cikgu. Sebelum malam menjelma. So apa kata cikgu? Jom cikgu. Jom. Kita pasang kemah. Kesian Khairul kan, tadi Khairul WhatsApp, abang mana ni kemah saya tak ada lagi. Okey, jom cikgu. Okey, kita nak pasang kemah ni cikgu. Okey, sekejap saya keluarkan ni Okey cikgu. Ini kemah yang boleh memuatkan lebih kurang berapa orang cikgu? Empat orang. Ya, ini empat orang. Empat orang. Sambil kita pasang ni, saya nak terangkanlah antara perkara yang perlu kita pertimbangkan dan perlu kita elakkan semasa memilih tapak untuk perkemahan. Mari saya bantu cikgu untuk buka. Letak kat sini Okey cikgu. Pertama sekali kita perlu pilih kawasan yang tanah rata lah dan lapang. Elakkan daripada membina kemah kita di kawasan sungai atau hulu sungai, sebab kita risau kalau hujan, air di atas dia akan turun dan menyebabkan banjir lah, dan kemah kita akan dibawa air lah. Bangun-bangun tengok. Macam mana cikgu kalau dengan kita bina ataupun bangunkan kemah di kawasan air terjun cikgu? Kawasan air terjun boleh, tapi di kawasan air terjun ni dia punya kawasan ni mungkin berbatu-batu. Yang mana batu-batu ni mungkin akan menyebabkan kita punya kemah ni koyak lah. So itu juga merisaukan lah. Satu lagi tanah dia keras, kita nak cucuk pancang tu payahlah. Okey. Sebelum tu, pertama sekali, step pertama, kita hamparkan ground sheet ni dulu. Kita buka. Kemudian Azhar hulukan saya satu rod tu. Silakan. Azhar pasang satu, saya pasang satu. Cikgu satu. Ini penting cikgu. So ini juga melatih teamwork cikgu Ya, betul, kerjasama. Sebab kalau saya tengok bila mana kita nak pasang rod ni,
So memerlukan apa nama ni, Allah Akbar, kerjasama yang tinggi, ya, betul, daripada rakan-rakan. Untuk amali pelajar, mm-hmm, untuk membina khemah ni sekurang-kurangnya dua orang lah. Ya. Sebab apa? Nanti kita akan suruh dia orang saling membantu. Okey, okay, itu dia. Baik, cikgu. Okey, Azhar letak tepi dulu yang tu. Okey. Saya masukkan kat sini. Okey, baik, cikgu. Azhar sambut di hujung sana. Boleh, cikgu. Okey. Di hujung sana, Azhar. Bertentang dengan saya, cikgu, sebab pancang ni kita kena pasang secara bersilang. Okey. Okey, saya masukkan di sini. Mm-hmm. Azhar sambutlah kat sana. Ya, okey. Itu dia. Okey, masukkan di situ. Okey. Nampak tu sayangnya cikgu dekat Khairul. Pasangkan untuk Khairul ni. Selain itu, okay, dalam kita nak memilih tapak kemah ni, kita jangan pilih kawasan yang berlukarlah ataupun lalang-lalang tinggi. Sebab apa? Sebab kita risaukan dalam tu ada sarang-sarang binatang berbisa. Esok bangkit pagi tengok muka bengkok aja saja. Kena sengat dengan haiwan berbisa. Okey, boleh, eh? Dan mungkin juga kita khawatir juga mungkin ular dan sebagainya, cikgu. Ya, betul. Baik, cikgu. Sambil-sambil itu mungkin kita nak bagi peluang... Azhar tolak dari sana, saya sambut dari sini. Okey, baik. Saya bagi ke Azhar. Okey. Kita nak bagi peluang kepada pelajar-pelajar kita untuk mungkin ada soalan juga sepanjang kita memasang khemah ni. Okay. Ada sesiapa yang nak tanya soalan tak? Saya nampak... Okey, silakan. Ada rakan kita nak tanya soalan. Jangan tanya bila boleh masuk khemah, eh. Okey, Azhar sambut di sana. Okey, silakan. Cikgu. Okey, ya, Aino. Adakah pemilihan tapak yang sesuai untuk berkhemah? Macam mana? Sekali lagi, Aino. Apakah pemilihan tapak yang sesuai untuk berkhemah? Pemilihan tapak yang sesuai untuk berkhemah. Okey, pemilihan tapak yang sesuai untuk berkhemah seperti saya kata tadilah. Yep. Kawasan yang rata dan lapang, dan kita elakkan daripada berkhemah di bawah pokok ataupun dahat di pokok yang mati atau pokok yang tua, sebab kita risau akan bila berlakunya angin atau hujan, dahan itu akan jatuh atas khemah kita lah. Okey? Okey. Okey, kejap. Azhar, saya tolak ni sikit. Okey. Baik, cikgu. Jangan masukkan lagi, Azhar. Oh, belum lagi? Okey. Okey, baik, cikgu. Okey, Azhar ke sana, saya ke sini. Yang tu pun cabut dulu. Okey, baik, cikgu. Okey, dengan bilangan 1, 2, 3, 1, 2, 3, kita sama-sama tolak. Eh. Alright, okay, 1, baik, 2, 3. Itu dia, 1, 2, 3. Okey, masukkan ke dalam. Lubang ni, cikgu. Lubang tu tadi. Okey. Sekejap, Azhar, sangkut. Boleh, cikgu? Okey, boleh. Okey, sama juga yang di hujung sana. All macam tu juga. Masukkan di ruang. Okey. So kemudian, dah naik. So kita kena ikat. Tapi tak selesai. Ikat ni dulu. Oh, so ni mesti diikat, cikgu. Ya, betul. Okey. Sebelum kita memasang flying sheet. Ya, betul. Kemudian untuk penetapan arah pintu khemah ini, kita kena pastikan pintu khemah itu, pintu khemah kita ni tidak melawan arah angin lah. Jangan mengadap angin. Laluan angin. Okey, so itu pun perlu diambil kira juga, cikgu. Betul. Alright, itu dah. Okey, kita kalih pintu ke arah sana. Yap. Okey, pusing je. Okey. So ini okey. Dah siap, Khairul. Dah siap dah khemah kita, tapi, Khairul. Tapi tak lengkap lagi lah sebab kita tak pancangkan dia. Yap. Fungsi pancang ni kita masukkan ke dalam lubang ni. Dan secara sudut 45 darjah. Okey. So ini yang kita kata tadi tu. Pintu khemah tu, Azhar, kita kena bukalah. Okey. So boleh buka macam ni kan, bagi angin masuk, cikgu, ya. Bagi angin masuk. Okey, so khemah ni boleh memuatkan seramai 4 orang. 4 orang. Okey, Azhar, beg tadi kita masukkanlah ke dalam ni. Okey, ataupun sebab kita risau beg ni nanti banyak-banyak sangat akan tercicir, hilang. Betul, cikgu. Saya nampak monyet banyak kat sini, cikgu. Betul. Saya takut nanti monyet ambil nanti. Okey. Masukkan barang-barang. Okey. Dah siap dah. Okey. Dah siap dah. Yang ini seperti yang saya kata tadi, layan terbang tu lah. Fly sheet tu. Tapi ini yang mini punya lah. Kalau yang besar, dia lebih besar lah. Yep. Okey. Tali tadi untuk
kita ikatkan di pokok atau untuk menegangkan kemah kita. So, itu pun untuk langkah-langkah keselamatan juga, betul. Cikgu. Ya, betul. Selain pada itu, kita dah pasang. Yep. Kita dah boleh tidur. Tapi kita kalau untuk langkah-langkah keselamatan ni, maklumat tambah, kita boleh tambah belerang di keliling untuk mengelakkan. Baik, tadi saya ada perasan cikgu dalam video trivia berkenaan dengan belerang versus garam. Saya selalu dengar kalau perkhemahan orang akan gunakan belerang. Betul. Untuk mengelakkan daripada binatang dan sebagainya. Tetapi bila saya tengok dalam video tersebut, ada menyatakan garam adalah lebih sesuai berbanding belerang. Kenapa cikgu? Sebab belerang ni dia boleh merosakkan tumbuhan. Kita masuk hutan ni kalau boleh kita nak back to nature lah, kembali kepada alam semula jadi. Tapi kalau kita masuk hutan, kita merosakkan tumbuhan semula jadi, amat tidak sesuai lah. So garam ni dia tidak akan membuatkan tumbuhan mati. So macam cikgu cakap tadi, dia tak mencapai objektif lah cikgu kan? Betul. Itu dia. So di samping kita masuk hutan nak menghayati, menikmati keindahan alam sekitar, so perlulah seiring dengan apa tindakan ataupun tindakan-tindakan yang kita nak lakukan. Betul. So mesti juga memelihara alam sekitar. Baik, semua pelajar-pelajar faham eh? Khairul dan juga rakan-rakan kita semualah selaku kita punya rakan kemping kita pada hari ini. Mungkin ada persoalan yang nak diajukan, ada ke soalan? Kalau ada soalan, saya persilakan anda untuk tanya soalan kepada cikgu kita. So far tak ada ya? Tak ada. Kita robohkan kemah boleh? Tadi kita dah pasang. Kita nak tunjuk cara untuk menurunkan kemah. Okey, boleh cikgu. Jom. Okey, pertama sekali. Saya bab roboh-roboh ni saya suka cikgu. Kalau kita pasang pancang, kita keluarkan pancanglah. Okey, masukkan ke dalam bekas dia. So first thing first adalah pancang mesti. Azhar tolong keluarkan layan terbang tu, fly sheet tu. Okey, fly sheet. Okey, sebelum tu cikgu saya terlupa. Tadi saya masukkan beg cikgu. Betul-betul tu ya Allah. Kan? Mesti dah keluarkan beg dulu. Saya terlupa, kita kena keluarkan segala barang yang ada di dalam kemah. Betul-betul. Sebab nasib baik Azhar ingatkan, saya dah lupa dah. Itulah cikgu. Okey, kita keluarkan, kita letak di sebelah di satu ruang lah. Yap. Okey. So saya dah keluarkan fly sheet dia. Okey, lipat letak sebelah. Lipat. Kemudian kita kena buka dia punya ikatan ni cikgu. Betul. Ikatan atas ni. Kita buka balik pintu kemah tadi. Okey, sebab apa? Mana Aci saya buat, nanti Khairul masuk je. Khairul kena buatlah. Okey, kemudian kita turunkan rod kita. Sama-sama kita cabut rod kita tadi. Baik, cikgu. Okey, so kita cabut rod kita. Kita lepaskan, nanti dia akan keluar sendiri. Kemudian sama juga sini, cikgu. Azhar tarik satu. Saya tarik satu. Baik, cikgu. Okey. Kita kena berhati-hati ya, masa kita keluarkan ni, sebab kita takut nanti dia akan kena plastik beg kita dan koyaklah. Okey. So tarik ni dia agak mencabar juga cikgu sebab sambil tarik sambil lipat. So sambil teknik tarik, saya salah. Sambil lipat. So lipat Dah selesai. Okey. Kita letak di satu ruang. Baik cikgu. Alamak, saya lambatlah cikgu. Tak apa. Okey, itu dia. Kita tarik, lipat Kita zipkan dia. Alright, itu dia dah. Kemudian kita letak setempat. Kemudian kita lipat dia secara tiga. Lipat tiga. Ke sini cikgu. Azhar pegang hujung sana. Baik cikgu. Macam ni. Azhar pegang dulu. Ini cara untuk melipat kemah kita cikgu eh. Azhar letak. Pegangkan. Lipat ni satu. Kita keluarkan angin-angin dia ni. So kalau kata ada tanah-tanah, kan buang pasir-pasir. Kita bersihkanlah. Kemudian ni di atas dia. Itu dia. Sama juga kena buang angin dia cikgu. Keluarkan angin dia. Supaya senang untuk kita masukkan dalam beg nanti juga. Nanti tak muat beg. Itu dia. Azhar keluarkan angin tu. Peralatan dia tadi ni. Ingat keluarkan angin dekat kemah, bukan angin lain cikgu. Ya betul, angin. Baik cikgu. So boleh lipat ke cikgu? Kejap. Boleh lipat. Kena masukkan dulu sekali cikgu. Ya betul, masukkan sekali. Yang ni Azhar lipat. Fly sheet ni dia kecil, so mudah untuk hilang ataupun mudah untuk kita tak perasan. So kena hati-hati dan juga kena simpan. Sebab kalau tak ada fly sheet ni, kita punya kemah akan bocor lah cikgu kan? Betul. Okey cikgu.
Okey, Azal letak di hujung sana. Okey, baik. Sekali bertiga peralatan ni. Alright. Okey. Okey, ini pancang ya. Okey. Gulung secara bergulung. Secara bergulung juga. Okey, bismillah. Okey. Okey. Sama juga, angin tetap kena buang, cikgu. Betul. Okey. Tapi saya nampak ni macam panjanglah, cikgu. Panjang, tak apa. Nanti kita adjust lain. Okey. Alright. Okey. Okay. Oh, angin dia keluar tak habis. Itu dah angin keluar tak habis. Itu dia kita. Asal boleh tekan-tekanlah. Baik cikgu, sampai-sampai tu cikgu. Ya Allah, lenguhnya cikgu. Kan. Saja bila lagi cikgu nak dera Azhar ni. Selalu Azhar jadi host tak kena dera, kali ni saya nak dera pula. Itu dia tak haji cikgu. Baik cikgu. So kita pun dah penat cikgu, kita nak ambil nafas kejap, nak minum air tak boleh, so nak kena rehat kejap. Anda semua jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Baik, kembali dalam Teroka Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi dan kita masih bersama dengan Cikgu Dona dan juga rakan-rakan kemping kita daripada College Vocational Langkawi Kedah. Baik Cikgu, itu dia tadi. Kita dah memasang kemah, kita dah buka kemah lenguh Cikgu. Betul. So kita beristirahat kejap kat sini. Air pun ada. Sembunyi Cikgu. Sembunyi tengah puasa ni Cikgu. Taklah kosong kan. Baik. So kita nak recap baliklah cikgu berkenaan dengan apa yang kita belajar subjek kita untuk hari ini, pelancongan dan rekreasi, dan lebih khususnya topik kita adalah berkenaan dengan perkhemahan. So mungkin cikgu boleh rumuskan cikgu berkenaan apa yang kita dapat belajar sama-sama hari ini cikgu. Okey, sebelum saya nak rumuskan, saya nak minta tolong pelajar-pelajar saya terang. Minta pandangan diorang daripada aktiviti perkhemahan ni, apa yang pelajar-pelajar sekalian dapat daripada aktiviti perkhemahan ini sendiri. Apa yang boleh anda semua katakan? Silakan. Siapa yang nak mulakan dulu? Silakan. Faedah dia ke? Apa ke? Daripada aktiviti perkhemahan ini, kita dapat memupuk nilai murni dalam diri masing-masing. Baik. Nilai murni. Lagi itulah ada tadi. Lagi tak? Nilai murni contohnya macam saya dengan Syah lah. Azhar. Macam saya dengan Azhar, Masya Allah. Baik, macam cikgu. Saya dengan betul, Azhar. Betul cikgu, at least kita dapat teamwork cikgu. Kan? Betul, kerjasama. Saya ada Syah untuk membantu saya. Betul, nilai murni tolong menolong. Ada orang lain lagi tak? Ya, itu dia. Baik cikgu. Alright, Darisha cikgu nampaknya. Angkat tangan dari tadi lagi. Darisha pun nak kongsi cikgu. Silakan Darisha. Daripada perkhemahan ni, kita dapat menghargai alam ciptaan Allah Subhanahuwataala. Betul. Kita kembali kepada alam semula jadi, kita duduk dalam hutan, flora dan fauna. Tapi kita jangan lupa perkhemahan ni bukan hanya berada, kita boleh buat di kawasan hutan atau rekreasi. Boleh juga dilakukan di kawasan luar rumah. Musim-musim PKP ni tak boleh nak pergi camping, kita buka khemah depan rumah kita. Boleh juga cikgu. Boleh juga, itu pun aktiviti perkhemahan juga. Tidak menjadi halangan dan tidak menjadi masalah. Betul, tak kisah di mana saja asalkan tempat itu sesuai. Itu dia. Baik, sambil sebelum kita nak buka, persilakan rakan kita untuk bagi pandangan mereka. Saya nak tanya cikgu, cikgu ada tak pengalaman-pengalaman yang tak boleh dilupakan ketika mana camping? Mungkin cikgu ialah ada pengalaman-pengalaman masuk hutan dan sebagainya cikgu. Saya ada satu pengalaman ni semasa pergi bercamping di Selat Pancur ni. Hujan sangat lebat. Bila sangat lebat, kita faham-fahamlah kita perempuan duduk dalam kemah takut dengan takut air naiklah apa semuanya. Tapi itulah sebabnya perlunya kita memastikan keadaan kemah kita tu dalam keadaan baik, cara pemasangan yang betul dan juga jenis kemah kita lah, kemah kalis air. Tapi memandang pada hari itu hujan sangat lebat dengan ributnya, kita semua keluar daripada kemah dan berkumpul di tempat perhimpunan lah. Alhamdulillah kami semua selamat, tapi keadaan masa tu amat menakutkan lah. Di tepi pantai dan hujan lebat. Itu dia. Cikgu memang suka berkemping tepi pantai cikgu.
Saya kan duduk Langkawi. Langkawi banyak pantai-pantai. Betul, itu dia. Saya ada juga pengalaman juga kalau di Langkawi, apa nama, di Telaga Tujuh dan juga Pantai Pasir Tengkorak. Betul. Antara tempat yang saya pernah juga pergi camping lah dekat situ kan. Alright, kita nak tanya rakan-rakan kita. Siapa lagi yang mungkin nak kongsikan pandangan anda? Mungkin kita tak dapat nak dengar daripada semua, cikgu. Mungkin betul. The last one lah. Siapa yang nak kongsikan pandangan anda berkenaan dengan subjek yang kita belajar hari ini? Silakan. Saya nampak Khairul tu. Khairul. Okey, silakan. Silakan Aiman. Khairul. Minta maaf Khairul. Faedah daripada aktiviti yang aktiviti perkhemahan ni. Yep. Saya dapat semangat gotong-royong. Mm-hmm. Dan semangat kerjasama antara rakan-rakan lah yang kuat. Itu dia, semangat gotong royong. Selain itu Azhar, dia juga membina keyakinan diri. Kadang-kadang kita duduk dalam rumah aja, kita tak pernah terdedah dengan aktiviti luar. Kita melawan diri kita daripada perasaan takut, meningkatkan keyakinan dirilah. Yang mana dia. Saya yakin pelajar-pelajar kita semua ni memang semua berkeyakinan dirilah. Baik cikgu, saya nak tanya Khairul selaku ketua kamp kita, kalau pergi camping, apa aktiviti yang paling Khairul suka sekali? Mungkin Khairul boleh share. Aktiviti yang boleh yang saya paling suka sekali jungle trekking lah. Jungle trekking eh? Wow. Saya suka flying fox. Cikgu suka flying fox. Suka terbang. Saya benda yang paling suka sekali kalau pergi camping, saya suka tidur cikgu. Oh, tu kena pastikan kemah memang sesuai lah. Kena kemah elok-elok kan nanti korban pula. Itu dia. Baik cikgu, itu dia. Terima kasih banyak cikgu Dona kerana sudi bersama-sama kita pada pagi ini dalam subjek pelancongan dan rekreasi dengan topik kita perkhemahan, dan juga rakan-rakan kemah saya, rakan-rakan kem saya daripada College Vocational Langkawi Kedah. Kita ada Darisha, kita ada Fatin, Syamimi, Aiman, Khairul dan Hana. Thank you so much kepada semua kerana sudi bersama-sama dengan saya pada pagi ini. Dan cikgu, moga-moga pertemuan kita ni bukan pertemuan yang terakhir cikgu, sebab kejap lagi kita nak masak-masak juga dah berbuka puasa. Alright, last cikgu, mungkin kata-kata akhir, rumusan ataupun nasihat cikgu kepada rakan-rakan kita di Google Meet dan juga rakan-rakan kita di rumah yang sedang menonton pada ketika ini cikgu. Silakan, apa yang cikgu dapat saya rumuskan, aktiviti perkhemahan ni merupakan salah satu aktiviti yang menarik lah. Dan amat digemari pada masa kini, tapi manakan PKP, tapi tak apa, lepas ni kita boleh teruskan. Maksudnya perkhemahan ni amat menyeronokkan, tapi kita kena sentiasa pastikan kita mengikut prosedur keselamatan yang betul. Seronok-seronok juga, tapi kita kena fikirlah risiko-risikonya. Ya, itu dia. Seronok-seronok juga, SOP tetap kena jaga. Dan macam cikgu cakap tadi, sebenarnya nak berkempen tak semestinya hutan, dekat depan rumah pun boleh cikgu. Betul. Kan? Tinggal kita nak ataupun tak nak. Nothing impossible in this world. Wah, begitu kan? Tidak ada yang mustahil. Baik, dan terima kasih sekali lagi cikgu dan juga rakan-rakan kita di Google Meet dan juga kepada anda yang setia di rumah tu kan. Ada yang guna kayu, kan ambil kayu dekat luar rumah tu, punya nak pasang macam kemah juga. Tak apa, jangan risau. Moga-moga anda semua berpeluang untuk pasang sendiri kemah dan juga pergi camping sama-sama juga, insyaAllah. Sampai berjumpa lagi di Teroka Didik TV KPM di lain waktu dan di lain ketika. Assalamualaikum dan salam sejahtera.